Bermula 9 Februari ini, rakyat Singapura boleh memasuki China secara bebas visa selama 30 hari. Rakyat China juga dibenarkan masuk ke Singapura tanpa visa selama 30 hari. Perjanjian bebas visa itu dimeterai antara Singapura dengan China hari ini iaitu hampir dua bulan selepas cadangan itu pertama kali diumumkan. Buat masa ini, rakyat Singapura boleh memasuki China tanpa visa untuk lawatan tidak melebihi 15 hari saja, sementara rakyat China pula masih memerlukan visa untuk memasuki Singapura. Peraturan baru itu tertakluk kepada rakyat China dan Singapura yang melakukan perjalanan bagi urusan niaga, melancong, melawat rakan dan keluarga atau urusan peribadi lain. Namun, jika perjalanan tersebut adalah untuk kegiatan lain yang memerlukan kebenaran awal seperti untuk bekerja, membuat liputan berita atau merancang untuk tinggal selama lebih daripada 30 hari, visa masih diperlukan. Rancangan untuk perjalanan bebas visa ini didedahkan buat pertama kalinya Disember lalu di mesyuarat majlis bersama ke-19 bagi kerjasama dua hala yang dihadiri Timbalan Perdana Menteri Lawrence Wong dan Timbalan Perdana Menteri Cina Ting Swee Siang. Ketika itu, Encik ingin menyifatkan peraturan bebas visa itu sebagai memberi keselesaan lebih besar untuk kunjungan antara rakyat. Singapura menyifatkan keputusan Malaysia untuk menubuhkan sebuah Suruhan Jaya Siasatan Diraja atau RCI untuk mengkaji isu kedaulatan Pulau Pedra Branca, Middle Rocks dan South Ledge sebagai ehwal dalaman Malaysia. Kementerian Ehwal Luar Singapura atau MFA menambah bahawa ini tidak menjejaskan hubungan dua hala yang baik. Kawasan di sekeliling Pedra Branca, Middle Rocks dan South Ledge merupakan pertikaian sempadan yang lama antara Singapura dan Malaysia. Kerajaan Malaysia menyatakan semalam bahawa kabinetnya akan menubuhkan RCI untuk meneliti pengendalian perkara berkaitan dengan kedaulatan kawasan tersebut. Pada tahun 2008, Mahkamah Keadilan Antarabangsa memutuskan bahawa Pedra Branca adalah milik Singapura. MFA menyatakan Malaysia dan Singapura sudah pun mengumumkan secara terbuka bahawa kedua-dua negara akan menerima dan mematuhi keputusan mahkamah yang dianggap muktamad. Mulai bulan depan, sebilangan perubatan bagi sakit kronik akan lebih murah lagi bagi warga Singapura yang layak. Ini kerana lebih banyak subsidi akan diberikan bagi mereka yang memegang Kad Skim Bantuan Kesihatan Masyarakat atau CHAS. Senarai perubatan penyakit kronik itu termasuklah ubat-ubat bagi kencing manis dan kolesterol tinggi. Kementerian Kesihatan menyatakan kos ubat-ubatan tersebut akan setara dengan harga di poliklinik. Menurut MOH lagi, subsidi itu akan memanfaatkan para pesakit yang mempunyai perubatan penyakit kronik lebih tinggi berbanding had subsidi yang ada sekarang. Malah, ini juga bermakna para pesakit mungkin tidak perlu ke poliklinik. It's actually very convenient for such patients Uh, to just go down to where they are staying uh, and come to a nearby clinic to collect all this the same medicine that what they are uh, used to be taking. And of course, the last thing is uh, as what uh, the minister has said, uh, we actually uh, allocate uh, or they, they advocate one doctor, one GP to one patient. Uh, with that, we create uh, this uh, closeness to the patient. Uh, we know the condition much better compared to uh, just uh, seeing a random doctor.